2, 3, let's switch this up. Hai, assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel Vanilla. Oke, jadi sekarang ni Mira akan makan coklat Malteser. Tak tahu macam mana jadi betul tidak. Kalau salah tu korang biarkan. So tu jangan lupa untuk subscribe, like, comment and share juga dekat dalam video Mira ni. And korang jangan lupa untuk subscribe. So jadi tunggu masa sebelum coklat kita ni cair. So kita makan dulu. Dan jangan lupa untuk cakap kalau kau nak tahu ni coklat juga tak. Dia punya coklat tu penuh. Okay, note. Mira memang tak boleh nak habiskan. So, sorry sangat-sangat sebab Mira tak boleh habiskan. Okay, jadi sampai sini saja. Okay, bye.